Selamat petang, anda bersama saya Emmanuel Ruben dalam segmen Semasa 5 edisi yang ke-27 Oktober. Persatuan Bola Sepak Kuching mengumumkan jalinan kerjasama dengan klub Division 2 Korea Suwon FC. Naib Presidennya Fazruddin Abdul Rahman berkata kerjasama ini akan bermula pada tahun depan dengan latihan singkat dan pendedahan kepada pemain dan jurulatih pasukan itu untuk berlatih di klub berkenaan. Beliau berkata demikian pada sidang media sebelum menandatangani perjanjian persefahaman dengan klub tersebut di Kuching. Perjanjian tersebut disaksikan oleh Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Negeri Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Turut hadir ialah Setiausaha Agong Suwon FC John O'Shan dan Presiden Kuching FA Rakawi Ibrahim. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini mencadangkan peruntukan RM280.25 bilion bagi pembelanjaan, mengurus dan perbelanjaan pembangunan dalam bajet 2018 untuk kepentingan dan kesejahteraan rakyat. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata sebanyak RM234 bilion diperuntukkan untuk perbelanjaan, mengurus manakala RM46 bilion untuk perbelanjaan pembangunan. Tambah beliau, di bawah peruntukan mengurus sebanyak RM79.15 bilion adalah untuk emolumen dan RM33.62 bilion untuk perkhidmatan dan bekalan. Beliau berkata sebanyak RM119 bilion adalah untuk pemberian dan kenaan bayaran tetap manakala perbelanjaan, lain pula diperuntukkan RM1 bilion dan RM577 juta untuk pembelian aset. Beliau berkata demikian ketika membentangkan bajet 2018 di Dewan Rakyat hari ini. Pelaburan swasta terus menjadi peneraju apabila dijangka mencecah RM260 bilion tahun depan berbanding RM109 bilion bakal diraih pelaburan awam, kata Datuk Seri Najib. Perdana Menteri Datuk Seri Najib kata kerajaan akan terus menekankan kepada pelaburan berimpak tinggi sejajar dengan maklumat program transformasi ekonomi untuk menjadikan pelaburan swasta sebagai enjin kepada pertumbuhan. Menurut beliau yang juga Menteri Kewangan, pelaburan swasta merangkumi 70% daripada keseluruhan pelaburan, manakala bakinya adalah pelaburan awam. Beliau berkata ini termasuk RM1 bilion untuk 5 koridor utama. Kerajaan akan membangunkan wilayah selatan Perak merangkumi pembangunan Proton City, Edu City dan U City serta zon bebas cukai Bukit Kayu Hitam. Beliau berkata demikian ketika membentangkan bajet 2018 di Dewan Rakyat hari ini. Berita itu tadi mengakhiri segmen Semasa 5 hari ini. Saya Emmanuel Ruben. Jangan lupa untuk share dan terima kasih. Teruskan kesetiaan anda bersama TVSarawak.com anytime, anywhere.